Good morning. What is that? Catching. Catching. Nampak tak kat atas ni? Cacing makan apa kakak? What do cacing eat? Sauce. Sauce? Tak. Sand. Sand. Dia makan sand. Senawak lah. Sand Irene. Tepi. Ini tengah rekod ni, Sam. Ni tempat tidur kan kat situ. Tempat tidur? Ni tempat mirror. Tidur sini ni mirror. Kursi ni mirror kan. Cacing in English is what? Worm. Worm. Good lah kakak ni. Mana? How did you know it's called worm? Worm dia kecil sangat. Mana kakak tahu it's worm? Dia banyak. Ada banyak. Kakak belajar dekat mana ada worm? Toilet. Toilet? Kat school. School teach worm dekat toilet? Yes. No, di dalam rumah. What is worm in bahasa Melayu? English. English is worm. Bahasa Melayu? Malay? Worm. Worm is English. Bahasa Melayu? Nama worm apa? Malay. Apa dia? Worm. Okay, worm English. So, Malay? Dah. Apa dia? Daddy tanya. Daddy tanya. English worm. Bahasa Melayu? Ni apa orang panggil? Cacing. Cacing. So, cacing is bahasa Melayu. English? English? Cacing in English apa? Worm. Give five. Cacing bahasa Melayu. English is worm. Good. Cacing. Cacing. Ni cacing kan? Cacing.